Tidak tidur lagi, ha? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel kami Duan Wet Production dalam Bicara Seram, cerita baru. Terima kasih pada yang sudah menonton cerita kami yang lepas-lepas ya. Sekiranya ada yang terkurang, kami minta maaf. Dan waktu tu kami dah dapat nimak banyak cerita-cerita baru daripada orang terdekat, kawan-kawan. Anak buah kami pun ada juga. Cerita yang semua best. Kami siapkan nak angkahnya tiap hari sebab kami ikut masa kami free yang kami akan mula. Tapi terima kasih juga kerana kesetiaan tak orang yang sudi nak dengar cerita seram rakyat Sarawak. Cerita tu berlaku pada owner yang pun yang dah mengalami cerita ya. Mungkin kehalusan cerita yang ada pada adanya dan yang sampaikan kami, dan kami cuba nyampaikan sebaiknya mungkin untuk kita orang dengar. Jadi pada yang belum subscribe, sila subscribe, sila komen, sila share. Boleh share dengan kita sama-sama kita pun. Sebab waktu tu kami lebih prefer untuk menggunakan bahasa logat Sarawak untuk nyampaikan cerita seram. Keselesaan kami masih di sia. InsyaAllah mun ada sambutan mungkin kami akan gunakan bahasa Malaysia kah. InsyaAllah lah. Okey guys, kami simuk melengahkan masa lagi. Kami ada cerita baru yang kami nak diceritakan di situ. Cerita tu kami dapat daripada anak buah Mempun, Adi dan isterinya, Siti. Cerita tu masih baru sebenarnya, masih baru berlaku. Masih panas tu orang. Cerita tu berlaku pada bulan 7 2021 ya, masa sidak duanya pergi ke Kuching. Kebetulan ada kerja di Kuching waktu ya. Jadi dok aki bini dah pergi. Sebab jadi bila selesai dah urusan apa semuanya di Kuching ya. Jadi danya nak balik daripada Kuching ke Serikei. Selalunya danya balik siang. Bininya minta pergi balik siang daripada balik malam. Kemungkinan suaminya tu anak buah Hamid nya lebih selesa untuk balik malam, mungkin si panas, dan pagi esok mungkin nak kerja dan nak rehat. Jadi doknya terpaksa meneruskan pada malam juga perjalanan. Dari perjalanan daripada Serikei, daripada Kuching ke Serikei memang akan agak makan masa lah, mungkin dalam 4-5 jam ikut daripada perjalanan jalan waktu tu. Apa yang kami nak cerita dan fokus waktu tu lah benda misteri yang berlaku pada dalam perjalanan menuju balik ke Serikei, Jalan Pan Borneo. Kami cerita Jalan Pan Borneo. Jalan Pan Borneo tu masih dalam proses untuk dipolah. Ada dah separuh siap, ada yang belum siap lagi. Jadi perjalanan untuk balik adalah agak kurang lancar lah. Okey. Dipendekkan cerita, tidak dua balik pada jam 7 malam. 7 malam lebih kurang dah gelap dah angkat je lah. Selalu 7 malam memang agak gelap lah. Dalam perjalanan daripada Kuching ke Serian, mungkin perjalanan waktu ya ada gangguan lah, sebab daripada Kuching Serian kereta agak banyak sebenarnya, sebab adanya sikit peri waktu ya memang dah tutup dah. Munahir lah datang memang akan tutup dan agak menyusahkan perjalanan dan yang pun. Lagipun jalan feri, jalan optionnya adalah jalan kampung dan lebih lagi sunyinya daripada jalan besar. Tapi jalan besar pun sunyi juga mudah malam hari. Tapi sekurang-kurangnya highway buat jalan kampung tu kita stuck kat tengah hutan, payah ceritanya. Okey. Dalam perjalanan untuk mula-mula ya, saya ada apa-apa lah, saya ada gangguan, saya ada apa-apa, jalanan selesa. Tapi dalam makin jauh perjalanan sampai ke bahagian-bahagian yang sunyi, yang saya ada orang, kereta makin kurang. Waktu ya keseramannya dah terasa dah, kata oleh bininya yang saya cerita tu lah, yang kami lah. Waktu dalam perjalanan yang panjang ya,
waktu sampai ke kawasan yang agak sunyi dan hutan-hutan di sekelilingnya, dan sampai ada sebuah kereta pun lalu katanya Madah. Mungkin jamnya dah dalam jam mungkin di awal bagi 7 pun rasa mungkin sampai ke sikit pun dalam pukul 10. Tapi dalam perjalanan ya tempat ya si semuanya ada api dan si semuanya ada orang diam. Jadi dalam perjalanan menuju balik ya dan sampai ke sikit kawasan, kata bininya, kawasannya agak sejuk, sunyi malamnya. Sikit lampu jalan pun saya ada jalan sikit kanan semua hutan tanya Madah. Di sialahnya rasa macam rasa macam lain sikit. Jadi yang juga ada anaknya, ada anak lelaki seorang. Anak lelaki ya disuruhnya relak belakang lah, bagi duduk akan main telefon. Sebabnya singgala akan anaknya nangga kat luar. Lebih lagi yang suka anaknya layak dengan telefon. Jadi si nangga kiri kanan lah, banyak seorang je duduk belakang lah. Jadi dalam waktu tadi, dalam sewaktunya langgar kiri kanan apa semua, matanya dah agak macam pada ngantuk-ngantuk sikit-sikit lah apa semua. Mungkinnya letih sebenarnya. Bila terlalu letih, rasanya macam terlelap sekejap. Dalam terlelapnya ya, si tidur menanya Madah, si tidur lu rebah lu sidar. Separuh nak tidur. Bila separuh nak tidur katanya Madah tu bininya yang berlaku tu, lakinya masih debing. Dalam sedang mamanya dikejutkan dengan kehadiran arwah maknya. Arwah maknya beritahu, bangun nak, bangun, jangan tidur. Nya seolah beri warning yang ada benda pelik yang berlaku. Jadi bilanya dalam mama seolah arwah mak nyedarkannya dalam tidurnya, terbangun. Bila terbangun, benda yang pertama di tangga belakangnya adalah anaknya. Sebabnya takut lah apa-apa berlaku dengan anaknya apa semua dia nangga. Waktunya tinggal ke belakang ya, dia perasan di belakang ya ada sigit lembaga hitam duduk sebelah anaknya, baring ataupun duduk sebelah anaknya. Dalam masa yang nang agak terkejut, tapi anaknya masih layak dengan telefon lah. Yang masih masih gila ya tu mah. Nya si ada Madah apa-apa juga dengan anaknya, dan nya si ada Madah lakinya. Semua Madah terkejut pada lakinya kan ganggu untuk debing. Dalam keadaan yang berdebar-debarnya dah contohnya macamnya nanggana. Bila yang nangga macamnya, hanya perasan ada barang. Bila yang nangga kali kedua, benda ya dah sedar dah. Tapi misteri ya, seramnya si berlaku saja. Dalam perjalanan yang hampir mungkin dah separuh dalam perjalanan jalan Borneo, mengikut ceritanya mungkinnya dah sampai antara separuh debak mungkin lah area mungkin agak sunyi agak sunyi. Tidaknya nempuh jalan yang berkabus. Kami sih pasti selalu malam berkabusnya yang agak pagi ataupun tengah malam, mungkin pagi awal yang ada berkabus dah. Setahu kami kawasan nasi berapa bukit je lah, bukit yang mana berkabus. Kabus ya makin tebal, agak-agak tebal, makin tebal. Nya pun dah gelisah dah, sebabnya rasa macam perjalanan bila kita menempuhi kabus ya, perjalanan kita macam si pandai habis. Sebab kita siap pandang ke depan, kita seolah nempuh jalan yang macam kabus, dan cuma jalan besar aja yang nampak, jalannya dan apinya. Nya dah rasa adakahnya bermimpi, nya masuk ke alam bunian ataupun duaknya disesatkan oleh dipesongkan mata duaknya. Jalannya si pandai habis, jalannya sentiasa berkabus. Jadi hatinya nang dah kata orang hatinya dah berdebar dah. Dalam lakinya tu buka penjannya nak nangga kiri kanan apa yang berlaku. Nya perasan dari cermin pandang belakang sisinya ya, sebelah tu bini yang cerita tu.
Nya nampak benda putih terbang. Oh, benda putih terbang. Nya si terus madang dengan lakinya. Nya apa nama kata orang? Nya dalam keadaan yang menggelabah. Nya madah. Nya madah nya kami baca surah apa surah kami baca. Nang kami pakai ngilang takut kami apa semua. Nah ya apa semua. Dah tadi macam ni kan lakinya pandai berat ngejut. Berat ngejut. Nya pun terkejut apa semua terkejut. Nya pun terkejut juga. Nya si tahu apa hal lakinya berat ngejut dan nya daya teh. Udah tadi bila dalam keadaan dia berhenti tepi, anaknya pun madah. Apa hal mak? Kita diam jangan kelakar apa semuanya. Nya kita sia katanya madah anaknya. Jadi lakinya terpaksa menghentikan kenderaan tepi jalan sebabnya rasa nak meneruskan perjalanan dan jalan yang agak-agak macam kata orang nang si nampak perjalanannya. Nang si nampak. Lelah sekali tadi daknya bacalah surah apa yang nya tahu baca surah ya. Dan makin tadi teruskan perjalanan, alhamdulillah nya sampai juga ke kawasan yang si berkabus dan kawasannya nang dah agak cerah sikit, dah ada lampu-lampu berjalan. Kami siapa imagine lah sekira benda yang berlaku seolah macam kita berjalan dalam hutan. Bila kita sesat, kita pusing pada tempat yang sama, kita circle pada tempat sama. Sebab mata kita dipesongkan oleh iblis untuk mengaburi perjalanan kita. Tapi alhamdulillah lah dengan berkat doanya dan yang pun bacaan surah ya, Allah beri petunjuk jalan untuk doanya balik ke jalan yang benar ke jalan yang benar, ke highway yang jelas dan terang. Sampailah di rumah dan ialah pengalaman yang takut dan seram yang pernah temui. Sebab selamat tu punya nak balik punya pakai bas, pakai apa semua, bilang kucing apa semua. Tapi si pengalaman pertama nya menyedebing dengan lakinya malam ni nemu benda macam dia. Pan Borneo mungkin banyak lagi cerita seram yang berlaku di sini yang pernah kita dengar. Nah macam-macam berlaku, tapi yang kami dapat tu daripada anak buah Mempun. Dan siapa-siapa kita orang yang ada cerita seram berlaku pada Pan Borneo, kita orang boleh share dengan kami. Kita orang boleh share dengan kami cerita ya, dan kita sama-sama untuk menceritakannya, untuk dikongsikan dengan rakyat-rakyat Sarawak dan seluruh Malaysia. Ialah cerita seram yang berlaku pada Jalan Pan Borneo. Jadi kita orang mun balik malam-malam hari, pastikan kita orang baca doa dulu. Berdoa benar-benar semoga perjalanan kita orang selamat dan tanpa gangguan. Okey guys, terima kasih kerana nanggap konten match kali itu mengenai Jalan Pan Borneo, gangguan di Jalan Pan Borneo. Semoga apa yang kami share itu kita orang suka dan kita orang boleh share dan kita orang boleh cerita kami. Dan siapa yang berminat untuk share cerita kami, kita orang boleh pergi ke email kami ataupun share ke email kami, Radwan radwade@gmail.com. Kami boleh tuliskan di bawah tu kelak ni pun. Siapa-siapa lah kami milih dari sini, dari Semenanjung, dari sini selagi ada kami bukan ceritakan juga, tapi kami akan nyampai dengan logat Mempun, bahasa Mempun, bahasa Sarawak. Semoga penyampaian kami itu dipahami oleh semua rakyat kita. Sikit-sikit mesti mau belajar juga bahasa-bahasa lain. Okey guys, terima kasih kerana nonton. Jangan lupa konten akan datang, cerita baru akan datang, kami share lagi. Okey, bye.